میرے عزیزوں، میرے دوستوں، میرے بھائیوں، ہر نماز میں ہمارا جو مطلوب ہوتا ہے، ہر نماز میں، ہر رکعت میں جو ہم اللہ سے سب سے زیادہ مانگتے ہیں وہ ہم ہدایت dalam setiap kita mengerjakan solat, setiap rakaat, matlamat kita adalah untuk kita dapat hidayah. Dan petunjuk inilah satu perkara yang paling berharga. Tidak ada perkara paling berharga lagi daripada petunjuk. Sebab itulah Allah SWT telah wajibkan ke atas kita pada setiap rakaat kita kena minta pedoman petunjuk ini. Sebab itu imam dia akan baca ihdinas siratal mustaqim pada setiap rakaat. Dan kita pun kena baca. Dan ini juga adalah perintah daripada Allah. Sebab itu dalam hadis Allah SWT beritahu, kalau tak minta aku takkan beri. Kerana ini adalah yang satu perkara yang paling berharga, yang paling besar sekali. Siapa yang telah dapat, dia akan jadi raja dunia dan akhirat. Walaupun tidak ada apa-apa pun kat dunia ini, dan walaupun dia ada sehelai sepinggang pakaian, tetap juga dia akan jadi raja. Kalau dia ada seluruh dunia pada dia, dia pun akan jadi raja. Sebab itulah perintah yang berkata oleh Allah SWT, perkara yang matlamat adalah petunjuk pedoman. Semoga Allah SWT beri kita petunjuk pedoman yang betul. Banyak kita minta pun masih lagi berkurang. Sebab apa? Di belakang pedoman petunjuk ini ada juga musuh. Musuh yang paling besar ni adalah keinginan kita, nafsu kita. Syaitan pun ada juga musuh. Akal pun adalah musuh kita. Dan pelajaran yang kita belajar pun adalah musuh. Dan suasana pun adalah musuh. Semua itu perkara yang berlawanan dengan perkara petunjuk pedoman. Sebab itulah kita kena minta betul-betul. Inilah nama bagi mujahadah. Dan sentiasa berada di atas petunjuk. Mungkin Allah perzarur ini. Dan nah, tidak penting bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah sabko hidayat de. Nah, yang Allah Subhanahu Wa Taala kerja bagi semua orang petunjuk pedoman. Mungkin Allah se hidayat zur karke nahi le sakte. Kerana kan seseorang itu tak boleh nak minta paksa Allah supaya bagi petunjuk pedoman kepada dia. Jadi Allah ne firmaya hamesha mangte raho. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu sentiasa lah minta petunjuk. Semoga Allah SWT bagi kita pedoman petunjuk yang betul. Dan sentiasa kita berada di atas petunjuk sehinggalah kematian kita datang. Faham tak apa yang saya beritahu ni? Kerana hidayah satu perkara yang besar. Dan yang sebabkan benda itu benda yang paling berharga, sebab itu musuh ni pun banyak. Mereka mahu bahawa kita ini berpaling keluar daripada petunjukkan. Ibn Qayyum Zawji rahmatullah alaihi telah menulis dalam sebuah kitab Talbis Iblis. Usne 70,000 likhah. Dalam situ tertulis 70,000 perkara. Nek surat me dhoka. Dalam bentuk yang indah, yang elok itu ada penipuan. Har tabke ke liye alag dhoka likha. Dalam setiap
Anak kumpulan pegawai itu dia ada penipuan-penipuannya tersendiri. Kerana Allah ne har ek ke sath ek kareem bhi paida kiya. Kerana Allah SWT telah melahirkan untuk setiap daripada kita ini seorang peneman. Mere sath bhi kareem hai. Maka aku pun ada peneman. Nahi mufti hu, mera kareem bhi mufti hai. Aku seorang mufti kan, aku punya kareem pun mufti juga. Ha, jo jitna bada uska kareem itna bada. Hebatnya seorang itu, maka dia punya peneman pun orang yang hebat juga. Sirif Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka kareem musliman ho chuka. Hanya saja kan kareem bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja yang telah masuk Islam. Ini Bukhari ni. Ini ada dalam kitab Bukhari. Isilie Nabi masum hote hain. Sebab itulah Nabi-Nabi ni masum. Pelihara saya bagi ni. Aur sahaba mahfuz hote hain. Nabi itu masum dan sahabat ni mahfuz terpelihara. Pelihara ni unko hifazat kiya. Allah SWT yang pelihara mereka ni. Kelawa, ham sare khatre mein hai. Selain daripada mereka ini, kita semua dalam kebahayaan. Kisi waqti line se hum nikal sakte. Bila-bila masa sahaja kita keluar daripada landasan yang betul tadi. Isliye hamesha mangte rehna, rote rehna. Sebab itulah setiap masa keadaan saat kita kena sentiasa minta dan juga kita kena menangis. Ya Allah, hidayat pe rakhna. Wahai Allah, letakkan aku di atas landasan petunjuk. Kerana ini badi daulat hai. Kerana ini perkara yang paling-paling berharga. बात समझ में आई है हम तो अपना बताओ नहीं आम जितना बड़ा है उसका खतरा भी इतना बड़ा है अब गुस्सा सात करजान जिनने भाइयों को इतना गुस्सा दिया रिक्शे से घिरकर बहुत कम आदमी मरे हैं आज तक रिक्शे तो नहीं साइकिल से सिनी करवावा जाता है बड़े बड़े साइकिल देख जिनों के सिक्के जे लेकिन हवाई जहाज से गिर के आज तक करोड़ों मरे हैं। अरे औरंग जाते हो रेपने का बदरबान ऊंचाई में बकिंचा है देर औरंग बताना पाते हैं मुझे जरा भागे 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 में। वहाँ से गिरता है तो कोई नहीं बचता। और जाते हो रेपने साले ताने आपको ही तो तिंगा। और बाइसाइकल से गिरते हैं तो कोई नहीं मरता। गलो वहाँ जाते जो उसका ताले पर की तिंगा और मार की जाते बचकर काम जितना बड़ा है उसमें खतरा इतना ज्यादा है मानने मानने बसवा स्वतंत्र कर जाएंगे बहायाएं भी कुछ लागी kita punya kerja adalah apa pekerja nabi-nabi. Ini dakwah ke kaum sab nabiun ka kaum. Kerja dakwah ini menyuruh manusia ini adalah kerja nabi-nabi. Ini khatra bhi zyada. Ini punya bahaya pun sangat banyak. Dekho aapke ulama bhi batayenge. Tengok kan ulama-ulama kamu juga telah bagi tahu perkara ini. Haji ke piche jo syaitan lagta hai wo mamooli syaitan nahi. Orang yang buat haji, jadi syaitan yang usaha untuk orang yang buat haji ini sebenarnya adalah syaitan yang bukan biasa-biasa. Dia cuma setahun sekali je sebab buat haji, setahun sekali je. Dia keluar pun syaitan tu keluar pun masa orang buat haji je. Dan syaitan itu dicipta pun untuk orang menyesatkan orang yang buat haji. Yang mana komando syaitan? Yang mana syaitan yang mana orang yang level komando pun? Kerana haji ini ada satu ibadah yang sangat hebat, sangat besar. Sebab itulah yang tugaskan untuk merosakkan haji ini pun syaitan yang sangat besar. Faham tak apa yang kamu beritahu? Bukan syaitan kecil-kecil untuk rosakkan orang haji ini. Komando syaitan? Komando. Haji Allah ka mehman hota hai. Kerana haji ini orang tetamu Allah. Agar kabul ho gaya. Kalau lah diterima oleh Allah haji dia. Kabul ho gaya. Haji yang telah diterima Allah. Wo guna se paak ho jayega. Maka orang itu akan bersih suci daripada dosa. Usko jannat milegi. Dia akan dapat pasti syurga. Sirf usko nahi milegi. Bukan itu dia dapat. Bukan di seorang saja, tapi di 400 orang yang dipegang orang untuk masukkan sekali di dalam syurga. Tiga bulan orang yang haji dia diterima ni, yang tiga bulan dia minta makfirat kepada siapa-siapa, tiga bulan tu apa permintaan, kampunan yang dia minta semua Allah SWT akan terima. Jilhaj. Bulan Zulhijjah, bulan Muharram, Safar, Bara Rabiullah Awal tak? Sampailah 12 bulan awal, 3 bulan lebih. Jiski liye maghfirat mandega maghfirat. Untuk siapa saja dia mohon doa, keampunan, semuanya Allah SWT akan tunaikan. Jiski liye uske piche
Sebab tu lah syaitan yang paling besar ditugaskan untuk usahakan dia. Haji ke haji kabul ho gaya. Sebab apa? Dia punya haji telah diterima. Sebab apa? Dia akan dapat kerugian yang begitu besar. Sebab itulah dia sentiasa ditugaskan untuk merosakkan orang yang buat haji. Dan orang yang telah tunaikan haji itu tak ada masalah. Semua jangan pastikan dia ni haji dia yang dia buat. Dia datang dalam keadaan haji dia tak diterima oleh Allah SWT. Sebab itulah pekerjaan kerja kenabian ini adalah satu kerja yang begitu besar. Sebab apa? Kalau seorang pun di dalam dengan cara yang betul, dia buat kerja dengan cara yang betul, bukan dia seorang yang masuk syurga. Bahkan berjuta-juta orang dia akan bawa untuk masuk sama sekali dalam syurga dengan dia. Sebab itulah Rasulullah SAW telah beritahu, "Yati yawmal qiyamati ummati ummatan." Umat aku, seorang umat aku akan datang pada hari kiamat dengan membawa satu umat yang besar. Satu orang ni dia akan bawa satu umat yang besar dekat akhirat kat belakang ni nanti. Ini kerja yang begitu tinggi tuan-tuan. Bahaya ada juga besar. Tetapi bila mana seorang tu berada di atas usul, dia akan dan kebahayaan tadi akan hilang daripada dia. Kita boleh bagi tahu bahawa tiga hadrat ini bersih daripada kebahayaan. Kebahayaan telah hilang daripada mereka. Hari ini depan kita, kita nampak kan perkara yang bahaya yang ada dekat depan kita sekarang ni. Datang depan kita datang sekarang ni kalau kita tengok. Sebab apa? Sebab apa? Sebab dia sekarang ni aku nak bagi tahu, tak banyak, tiga benda je. Kerana tiga hadrat ini macam mana tertib mereka, macam mana cara mereka, macam mana usul mereka, perkara itu hari ini tak ada pada kita. Kita telah terkeluar daripada kerja. Perkara pertama kita kena tahu dan penjaga dan kerja yang dilakukan oleh Maulana Ilyas Rahmatullah Alaih ada tiga. Orang ulama yang besar yang menjaga dan kerja yang dilakukan oleh Maulana Ilyas Rahmatullah Alaih. Mufti Kifayatullah Sulaiman Nadawi Rahmatullah Alaih. Or Husain Ahmad Madani. Jadi mereka tiga orang yang menjaga usaha yang dilakukan oleh Maulana Ilyas Rahmatullah Alaih tiga-tiga. Kerana ini adalah mutiara, kerja mutiara daripada kurun yang pertama. Ini juga adalah perkataan daripada Maulana Ilyas Rahmatullah Alaih. Ini adalah mutiara dan permata daripada kurun awal ni. Sebab itulah tiga orang ulama tadi dia jaga mutiara tadi, permata tadi. Supaya kerja ini tak terkeluar daripada landasan tertib. Dan Maulana Yusuf Rahmatullah Alaih, Maulana Rahmatullah Alaih dengan dia ada dua orang penjaga. Yang menjaga diri dia.
Mana Akhil Rahman Bangpuri yang menjaga Mona Ilyas sendiri. Dan Abdul Rahim Raipuri yang menjaga Mona Ilyas sendiri. Dan yang ketiga adalah Mona Zakaria Muttalaya. Yang menjaga, sentiasa menjaga Mona Ilyas Muttalaya sendiri. Supaya apa, penjaga tiga orang tadi tidak memberi kekurangan kerugian pada usaha dan tiga orang jaga supaya tidak berlaku apa-apa atas Maulana Ilyas sementara. Dan yang menjaga perkataan dia ada dua orang. Kerana apa, setiap perkataannya ditulis. Dan yang menulis ada dua orang. Mansur Ahmad Nomani Rahmatullahi Abdul Hassan Madawi dua orang lah yang perihal perkataan yang keluar dari mulut Maulana Ilyas sebenarnya. Dan bila buat maka terkeluar daripada tertib. Bila ulama telah melihat bahawa kerja yang dilakukan telah terkeluar daripada tiga tertib hadraj ini. Dia kata kalau kenderaan tak berjalan di atas jalan raya, mana kata kenderaan nak jalan atas apa? Akan masuk semak lah. Akan melanggar accident. Maka ulama-ulama telah melihat bahawa usaha telah terkeluar daripada jalan raya tadi. Dan perkara yang kedua, bayan kita hanya dalam kepompong 6 sifat sahaja. Jangan keluar daripada kepompong 6 sifat. Maka ulama telah melihat sekarang ni kita tak keluar kumpul 6 sifat, kita bercakap benda-benda yang macam-macam. Faham tak? Yang kau beritahu ni? Faham tak? Jangan keluar daripada C-number. Tak cakap kan? Dalam apa yang dalam 6 sifat tu keluar. Keluar daripada 6 sifat, kita cakap. Kita dah cakap perkara yang luar daripada 6 sifat. Wahai teman-teman, kau aku nak beritahu. Fahamkan apa yang aku nak beritahu satu perkara ni. Hari ini dunia tablik ni yang mana yang telah membawa ni sampai kat sini, dia adalah orang yang begitu simple. Dia nak cakap elok pun tak boleh. Bila usaha ni datang kepada negara ini, lihat pada jemaah tu macam mana. Dan kebanyakan mereka ni cakap pun tak boleh. Dia berdiri, dia menangis. Itu je, tak pandai nak bayang pun. Nak aku bawa bukti ke? Sampai sekarang baru buat Thailand kan? Sampai sekarang dia masih hidup lagi. Dan siapa yang telah bawa dia kepada usaha ini? Jemaah Thailand yang pertama. Dia pun tak tahu bahasa. Nah, jemaah tu datang, dia pegang tangan Babu Bai, dia nak cakap pun tak boleh. Sebab tu dia cakap. Babu Bai kata sebab pun kurang ni. Dia cakap bahasa 2-3 hari lah. Sampai sekarang Babu Bai masih lagi bahasa. Tak datangkan kepada kita orang jemaah tablik yang bijaksana, orang yang hebat, cerdik, pandai, tak pun. Demi Allah, dan orang yang simple cakap pun benda yang simple. Cakap yang 6 perkara. Nah, ini kita lihat dalam jemaah tablik ini kan. Pada permulaan usaha ni kan, orang bukan yang orang pandai-pandai yang membuat usaha ni, tak. Ada pada mereka perkataan-perkataan yang begitu simple sangat.
hari-hari mereka berjalan dan malam hari mereka bangun menangis. Tanya bawa lah ambil France. Sama sekali Yunus hidup lagi. Saya Yunus hidup lagi kata. Mula-mula dia keluar macam mana keadaan dia? Pakistan ke? Orang Pakistan yang pergi Pakistan dia kata. Yang bawa, yang keluar cuma 6 bulan, 7 bulan. Yang keluar setahun. Diorang ni bukan orang pandai pun. Cakap pun tak tak butik dia kata. Urdu bhi sahih ni. Urdu dia orang pun tak betul. Tapi hari-hari mereka ni letih berjalan. Malam mereka pun nangis. Dan beritahu 6 sifat pun kita pun tak faham. Macam mana kata kita hari ni? Kita sebenarnya keluar daripada 6 sifat. Faham tak apa yang beritahu ni? Sekarang kita cakap perkara yang terkeluar daripada 6 sifat tak ada pun. Kau tak percaya, buktikanlah. Kau dengar mana-mana bayang pun. Sebab telah ulama-ulama telah melihat bahawa mereka ini telah bayang keluar daripada langkasan 6 sifat. Bukan bawa keluar, tapi mereka telah jauh telah tinggalkan 6 sifat. Dan 4 perkara yang tak ada dalam tabligh. Dan dalam tabligh tak ada 4 perkara. Jangan hina orang. Jangan tolak orang. Jangan redahkan orang. Jangan lawan. Kita tidak menolak mana-mana pandangan agama. Jangan kita merendah-rendahkan. Dan jangan kita sangkal. Dan jangan kita berlawan. Kita cuma bagi tahu perkara yang medium, yang pertengahan dalam agama. Bila mana orang ulama telah melihat orang tabligh yang berada di atas pentas, dan mereka pula menolak dan menyangkal perkara-perkara dalam agama. Mereka sedang tolak perkara-perkara dalam agama. Mereka sedang merendah-rendahkan perkara-perkara dalam agama. Dan mereka mula nak berdebat, berhujat tentang perkara-perkara agama. Dan mereka hanya menganggap bahawa usaha ini sahajalah agama. Sebab itulah ulama-ulama ini telah ke depan. Setiap bahagian cabang agama. Sekarang Allah SWT bagi tahu sukulana. Benda yang luas, agama ini luas. Orang yang buka mengajar agama pun itu pun sebahagian daripada agama. Belajar mengajar ini pun juga sebahagian daripada agama. Nah, orang yang cuma budak-budak kecil yang baca tengok Quran Nazirah tu, itu pun agama. Bila dia belajar dosa dia yang kemudian yang akan datang, semua Allah SWT ampunkan. Allah, Rasulullah, Nabi SAW telah bagi tahu untuk mereka ini wajib syurga untuk mereka. Ayat kita lihatlah yang keadaan sekarang. Inilah perkara yang paling besar sekali dalam usaha ini. Sebab itulah ulama-ulama telah bagi tahu. Sentiasalah berada bersama, berdamping dengan ulama-ulama. Supaya usaha ini berada di atas jalan yang betul. Dan percakapan pun dengan cara yang betul. Tidak merendahkan mana-mana bahagian dalam agama. Tidak ada penghinaan dalam mana-mana bahagian dalam agama.
dan tidak merendah-rendahkan, mengecil-kecilkan apa-apa itu. Dan jangan ada ucah cepat dalam apa-apa bahagian dalam agama. Ini ulama-ulama sebenarnya telah kesian dengan kita, telah rahim dengan kita. Alhamdulillah, sekarang ini semua manusia masih lagi mengambil perkara-perkara daripada ulama. Semua satu dunia manusia orang Islam ini ambil manfaat daripada ulama-ulama. Sebab itulah untuk selamatkan kita daripada kebahayaan tadi, ulama-ulama ini telah ke depan. Kalau mereka tak ke depan, maka segala kita punya usaha akan jadi sia-sia. Kenapa? Korang ingat korang keluar 4 bulan boleh masuk syurga kan? Semua usaha kita akan jadi sia-sia. Sejarah membuktikan perkara ini. Seorang tenaga pengajar seperti mana Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sahabat jaisa tulaba ho. Dan pelajarnya adalah sahabat radhiyallahu anhu. Dalam itu sahabat ada benda ni. Mereka juga telah terkeluar daripada landasan agama. Mereka itu orang yang dekat dengan zaman Nabi, dengan sahabat. Kita ni berapa jauh dengan zaman Nabi, dengan zaman sahabat. Macam mana kita terselamat, mereka terpelihara daripada landasan itu. Mereka itu berada di khairul kurun. Kita ni berada di zaman fitnah. Faham tak? Kita kena fahamkan benda ni. Sebab itu semalam aku dah beritahu. Kita jangan fikir ikut akal, tapi fikir mengikut apa syariat bagi tahu. Sebab apa? Akal pemikiran inilah yang akan menyesatkan manusia itu sendiri. Ini Ali radhiyallahu ta'ala anhu punya fatwa. Siapa yang ikut akal dalam nak menentukan sesuatu, dia tersesat. Apa yang dibuat menurut pemikiran akal dia, maka dia akan tersesatkan. Dengan pegangan-pegangan tertentu, dia melihat bahawa ada satu perkara, dia pun akan tersesat. Ini adalah perkara yang perlu difikirkan. Bapa kita dulu siapa? Adam alaihissalam. Nah, Nabi Adam alaihissalam. Betul tak? Benar tak? Tak faham apa yang kau. Kita anak siapa? Adam alaihissalam. Mana? Nabi ke anak? Kita ni adalah anak bagi seorang nabi. Adam alaihissalam bukan nabi tak? Sebab apa Nabi Adam adalah nabi yang pertama. Kita ni anak kepada Nabi. Usra bapa tu Quran kata dua sama kumul muslimin Ibrahim alaihissalam. Dan dalam Quran bapa kita yang kedua dalam Quran sendiri bagi tahu ni Nabi Ibrahim alaihissalam. Kamu ni daripada dua sumber, dua bahagian, dua sudut. Kamu ni adalah anak kepada Nabi. Mungkin akal dia samjaya. Tapi akal apa yang bagi tahu kat kita? Akal fahamkan kepada kita sebenarnya bapa saya pulang, bapa saya pulang, bapa saya syekh. Ini akal yang bagi tahu. Akal sendiri ini bahas saya kerana Nabi Allah. Dalam akal bagi tahu bahawa ini pun betul. Saya dia adalah anak seorang Nabi. Bapa aku yang mula-mula adalah Adam. Yang kedua adalah Nabi Ibrahim AS. Aku bukan orang yang kurang, lebih kurang ni. Nabi pun Nabi kau lah. Aku pun anak Nabi juga. Mungkin akal dia samjar eh. Tapi apa yang akal begitu? Isi tepikir se-akidat tu insan tu samjar tak. Cara beginilah pegangan-pegangan tertentu akan fahamkan kita. Semua kata anda ya kata. Bagi tahu inilah buta pegangan. Anda? Tentekah? Buta pegangan. Sebab itulah tuan-tuan, kalau semua tuan jangan kita terperangkap dalam penipuan penistaan ini. Jadi
Aku cakap benda yang muda nak fahami tak tinggi pun, kau boleh faham tak? Sebab itulah apa yang ulama begitu adalah perkara yang hak. Sebab itulah kami kan kita kena dudukkan dengan ulama-ulama ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah Nabi sallallahu alaihi wasallam telah tinggalkan kita dalam keadaan Nabi telah sediakan ulama untuk duduk dengan kita. Kemudian Nabi telah bagi tahu satu hadis. Ulama-ulama ini adalah pemegang amanah umat aku. Ulama adalah pemegang amanah umat aku. Dan kita juga diperintahkan kamu hendaklah berjalan dengan ulama, sering dengan ulama saja. Macam mana ulama baik, kau macam itulah kita akan jalani kehidupan kita. Setiap langkah gerak dari kita, hendaklah kita bertanya dengan ulama tadi. Inilah kan kubu yang indah. Sebab apa? Kan pergi kepada ulama ini adalah jalan untuk kita dapat pahala. Dan duduk dengan mereka pun kita dapat pahala. Kita lihat ulama pun kita dapat pahala. Kita salam dengan mereka pun kita dapat pahala. Dengar percakapan mereka pun kita dapat pahala. Tak saya tengok dalam hadis dah apa cakap ni. Ini perintah daripada Rasulullah SAW. Sebab itulah kita kena lihat kesepakatan ulama. Yang apa yang kesepakatan ulama seluruh dunia bagi tahu? Dia orang ini bukan musuh kita. Mereka bolehkan jalan kepada kita. Mereka ingin mengamankan kita. Kamu supaya sekarang kita semua berada di atas tertib yang betul. Supaya cakap percakapan yang betul. Dan keluar daripada batasan yang telah ditetapkan. Kerana pekerjaan yang kita sedang dilakukan oleh kamu adalah pekerjaan yang begitu tinggi sekali. Sebab itulah dikatakan pekerjaan Nabi-Nabi. Dia punya kebahayaan pun begitu banyak. Kalau faham apa yang aku bagi tahu ni, apa yang aku bagi tahu ni adalah perkara yang telah disepakat oleh ulama-ulama. Okay, ini juga bahaya. Jika saya katakan bahawa saya ikut ulama ke belakang, ke belakang ulama ke sana. Boleh nanti orang akan buat persoalan dan percakapan ini daripada dia. Dan tak, apa yang aku bagi tahu ni adalah kesepakatan ulama yang telah bagi tahu perkara ini. Kerana ada satu hadis daripada Rasul SAW. La tajlis 'inda kulli 'alim. Har 'alim ke pas nahi baith. Jangan duduk dengan sebarangan orang alim. Illa 'alimun yad'ukum min khamsin ila khams. Kecuali duduklah bersama alim yang seorang alim yang membawa kamu daripada lima perkara kepada lima perkara. Kepada satu perkara yang ragu-ragu kepada keyakinan. Perkara yang mereka ada keliruan membawa keliruan dari kepada perkara yang yakin. Daripada riya kepada ikhlas. Minal kibri ila tawadu. Kepada kebanggaan, kepada merendah diri. Minas zuhudi, minar raghbati fid dunya ila zuhud. Dari keinginan kepada dunia, kepada zuhud dari dunia. Minal adawati ila nasiha. Daripada permusuhan kepada nasihat-nasihat. Duduklah dengan ulama yang macam ini. Ye hadis ni hai. Hadis ni. Har lafz ek samundar hai. Ini hadis yang setiap lafaz tadi adalah laut. Matlab samjho duniya ke 7 samundar ko 5 lafzon mein guzar diya. Nabi SAW
Anda kata melalui lima perkara ini, hadis dari Rasulullah SAW ini begitu luas sekali. Luas itu lebih daripada tujuh laut yang ada di dunia ini. InsyaAllah jumhur ulama ko mante huye. InsyaAllah dengan kita menerima kesepakatan ulama-ulama. Chalenge. Kita berjalan terus. Thoda karenge. Thoda karenge. Kita buat sedikit. InsyaAllah dekhenge kubur. InsyaAllah kita akan lihat kandaran yang begitu besar untuk buat sedikit. Agar unke khilaf karenge. Kalau kita buat perkara yang berlawanan dengan mereka begitu. Sara din laga ke bhi dekhenge kuch nahi kiya. Kalau banyak kita buat kuch nahi kita buat apa pun. Esa waqt hota rehta hai. Kadang-kadang perkara ini berlaku juga. Insan rasta bhul jata hai. Namanya manusia ini terlupa jalan. रास्ते में पूरे रात घूमता रहता है सुबह देखा कि जहां का वहां ही है satu jalan itu pusing satu malam itu pusing yang keluar dari tempat ke pagi esok tengok matahari keluar tengok dia kat situ lagi lagi सारा रात गाड़ी भी चलाया dan satu malam sepanjang malam dia dalam bawa kereta petrol भी चलाया sepanjang malam tengok kereta bawa petrol pun dah habis minyak pun dah habis sudah देखा जहां का वहां है dia tengok bangun cerah matahari tengok naik kat situ tak bergerak sahih tertib ka mehnat na ho to aisa hi ho yani na yang berlaku bila mana saudara itu melakukan usaha dengan mengikut tertib yang tidak betul sara zindagi laga denge kan kita habiskan keseluruhan masa hidup kita lekin akhir dekhenge sifar hai tapi akhir kita akan lihat apa apa aur ek dekhega thoda lagaya kan dan thoda lagi tengok dia buat kerja tapi sikit dia buat agar tertib sahih tha tapi dia tertib ikut cara yang betul semua kar kita yang betul. Allah thoda ko thoda nahi rakhenge. Maka Allah SWT tak jadikan kerja yang sikit yang dibuat tadi dapatkan jalan sikit. Ayur bis sadaqat Allah kata hum isko banate. Maka Allah SWT mereka akan membesarkan lagi, besarkan lagi, besarkan lagi. Jab denge to khush ho jayenge. Dan bila diberikan kepada dia maka orang yang dapat menerima pemberian dari pun akan gembira. Bas sebut me aayi. Faham tak apa yang kita tahu ni? InsyaAllah ulama ke saat rehkar karenge na InsyaAllah kita buat kerja ni dengan mengikut pandangan ulama-ulama Apne akal ko nahi layenge Jangan bawa akal kita dalam perkara ini Aqidat ko nahi layenge Dan pegangan-pegangan tentu sudah kita bawa Berarti ulama se puchenge Bertanyalah dengan ulama-ulama Alhamdulillah har waqt ulama Alhamdulillah setiap negara ada ulama Afghani alim Yang ulama ulama-ulama yang musyid akal se nahi chalenge jangan kita guna akal kita apne aqeedat se nahi chalenge jangan dengan pegangan-pegangan tertentu insyaallah insyaallah raat kaafi ho chuki hai dah lewat dah ni zaman yang khana bhi hai jana bhi hai ha nak makan pun nak pukul mati ni sona bhi hai nak tidur bhi hai subah uthna bhi hai esok pagi pun nak bangun aur Allah se khud mange dan betul-betul minta pada Allah SWT Allah se mange minta pada Allah Doakan Allah, Muhammad.